Eh, kau kenal tadi Asok Jalil? Kenal lah cik, kenal. Oh, okey dah. Okey, sekarang ni pengarah drama Red Velvet dan juga Coffee Prince, Michael Ang, bakal mengarah sebuah lagi drama adaptasi novel, iaitu Pengantin Salju Yaya. Wah, wow. Pengantin Salju Yaya? Bukan cik. Yaya. Betul. Pengantin Salju yang menariknya gandingan yang sebelum ini pernah menjadi kegilaan ramai kini kembali. Kalau nak tahu siapa bakal menjadi hero dan heroin drama Pengantin Salju ni, jom kita saksikan BT ni. Yaya ke? Kita nak juga tanya, sekarang ni Coffee Prince, lepas tu Red Velvet, ada tak apa-apa lagi upcoming project you yang hasilkan? Lepas saya habis ni, saya akan buat Pengantin Salju bersama Siti Nodiana dan Alisata. Dan at the moment tu lah, dan ada lagi satu dua projek yang in planning. Okey, yang Pucu Salju ni bila akan start shooting? Pengantin Salju. Pengantin, okay. Pengantin Salju. Pengantin Salju, kita akan mula penggambaran di pertengahan bulan 12. Sebab kita nakkan salju tu kan. Sebab cerita ni ada salju. So kenalah tunggu untuk salju tu turun. Negara mana tu? At the moment we are looking at Korea. So you ni bawa balik opal ke tak? Tak tahulah, mungkin kot. Okey, lepas tu dari segi pelakon, you cakap tadi Alif Sata, Siti Nodiana. Selain daripada tu, siapa lagi? At the moment kita cuma yang confirm ialah the leading. Yang lain tu kita masih casting lagi.